Mole Language Teaching Practice. BA. Bilik tidur. Bilik mandi. Ruang makan. Dewan. Dapur. Tandas. Mandi. Cermin. Pancuran. Sabun. Bidet. Ketik. Tuala. Basuh sampah. Katil. Kerusi. Lampu meja. Rak. Rak. Almari pakaian. Jam loceng. Selimut. Rak buku. Permaidani. Tilam. Bantal. Lembaran. Periuk. Cawan. Garpu. Peti sejuk. Gelas. Pisau. Microwave. Plat. Sudu. Jadual. Mesin basuh. Peluntur. Mangkuk. Penyapu. Kain. Tekuk kopi. Chalk screw. Mesin basuh pinggan mangkuk. Penyejuk beku. Kuali. Besi. Papan setrika. Pengadun. Ketua. Periuk. Tenggelam. Teko.
Sudute. Penyedut habuk. Kerusi berlengan. Jam. Sofa. Television. Asbak. Bawah. Tingkat atas. Lantai. Garaj. Taman. Bumbung. Tangga. Perapian. Mentol.